Bila saya duduk dalam bilik macam ni, saya rasa macam nak tunggal lah. Saya rasa sorang-sorang je dalam bilik. Tak ada orang nak main dengan saya. Bosan betul lah asyik main istana princess saya ni je. Setiap hari pun main benda sama. Kalaulah saya ada adik yang sama umur. Bolehlah kita orang main benda sama. Minat kita orang pun mesti sama. Mungkin adik kembar. Emma, saya nak main zirafah ni okey? Main je lah Emily. Tapi dia tak boleh masuk istana princess saya ni tau. Awak tahu? Awak faham tak? Dia tak patut ada dalam mainan saya ni. Tapi kenapa tak boleh pula Emma? Ni kan istana princess saya juga. Mama cakap kita kena kongsi lah. Saya tak nak kongsi Emily. Ni saya punya lah. Bukan awak punya. Saya nak tak nak kongsi barang dengan awak. Adik kembar pun tak sesuai lah dengan saya. Nanti saya kena kongsi barang-barang saya. Saya tak ada mood lah. Baik saya main dengan Yulian. Tapi dia ada benda dia sendirilah. Dia tak nak main dengan saya. Tapi kenapa pula? Tanya je lah. Saya nak curi masuk bilik dia lah. Emma, awak ingat abang tak perasan ke? Awak diri belakang abang. Abang boleh dengar lah. Yulian, jangan pedulikan saya. Awak buat apa tu? Saya tengok je. Saya tak buat apa-apa pun. Tak buat apa-apa. Awak ada kat sini pun dah mengacau tau. Cuba teka kenapa. Tak tahulah. Saya ada bau ke? Saya dah lama tak mandi sebenarnya. Taklah, adalah sikit. Tapi awak selalu ada belakang abang. Abang boleh rasa nafas awak kat belakang tau. Saya tak buat macam tu lah. Jangan lecek saya. Janganlah bising sangat. Nanti mama dengar pula. Lepas tu kita dua kena marah. Jadi diamlah. Eh, korang, Emma, Yulian, apa dah jadi kat atas tu? Tak ada apalah, semua okey je. Kita orang main je lah. Senyap sikit, Emma. Emma, awak perasan tak setiap kali abang kena marah, mesti sebab awak. Awak yang salah. Tapi saya tak buat apa-apa pun. Awak yang ejek saya. Bukan saya yang ejek awak. Ah, tak kisahlah. Kadang-kadang abang rasa lagi baik awak pergi masuk keluarga lain. Tapi kenapa? Kenapa awak cakap benda macam tu? Keluarga mana pula? Saya nak pergi tanya mama lah. Macam mana saya boleh sampai kat sini? Kenapa bukan kat tempat lain? Emma tu terasa sangatlah. Dia serius betul tu. Tapi sekarang dia dah pergi pun. Mama, saya ada soalan lah. Hai Emma, ada apa? Awak nak makan aiskrim ke? Taklah, saya tertanya kenapa saya ada kat sini? Kenapa keluarga Foga? Kenapa saya bukan kat keluarga lain? Kenapa macam tu? Emma, susah juga nak jawab tu. Marilah sini. Jadi, awak tertanya kenapa awak masuk keluarga ni? Sebab stok bawa awak kat sini lah. Sebab itulah nama kita Foga. Taklah, bukan macam tu. Saya tak tahulah. Kadang-kadang saya rasa saya tak masuklah kat sini. Mestilah awak masuk sini. Awak kan anak mama, awak anak papa. Awak masuk keluarga ni dengan Hana, dengan Yulian. Biasalah. Boleh jadi tak saya masuk keluarga lain macam keluarga sombong tu? Boleh jadi, tapi awak ahli keluarga ni. Keliru betul lah. Boleh ke saya nak pilih keluarga sendiri? Tak boleh lah. Tak ada orang boleh pilih. Semua ni kebetulan je. Kalau nak pilih, awak boleh je masuk keluarga sombong. Mama pula boleh jadi puan bandar. Baiklah, saya tak boleh nak pilih keluarga. Tapi kadang-kadang saya nak pergi tempat lain lah. Apalah dah jadi kat atas tu. Kenapa Emma keliru sangat? Sian dia. Emma, abang dah tukar fikiran lah. Kita boleh main sama-sama. Mungkin mak anak ayah. Betul ke ni? Itu mainan favourite saya lah. Coolnya. Jom. Nampaknya Yulian rasa bersalah lah tu. Selalunya dia takkan ajak Emma main. Wah, saya dah tak sabar lah. Yulian ajak saya main. Dia yang ajak saya. Cool. Baiklah Yulian, saya datang lepas ni. Saya nak ambil barang jap. Emma, awak tak payah nak ambil apa-apa lah. Abang ada semua benda kat sini. Awak cakap mak anak ayah. Awak boleh jadi mak, saya jadi anak. Tapi kita boleh guna patung. Taklah, kalau kita nak main pun, mainlah cara abang. Mari sini. Kita main kat Roblox lah. Kita main Adopt Me. Kita boleh buat keluarga sendiri. Ada keluarga sendiri, haiwan, rumah, kereta, semua benda. Apa dia? Hebatnya. Itulah yang saya cari. Bukalah sekarang. Saya dah tak sabarlah. Wah, Simba. Apa dah jadi kat sini? Memang peliklah. Budak-budak apa ni? Saya tak pernah nampak dalam hidup saya. Eh, tak ada orang dewasa lah. Eh, hati-hati sikit. Anjing awak ni bahayalah untuk kucing saya. Jangan risaulah. Anjing saya ni terlatih. Dia akan duduk situ je. Jangan risau. Memang peliklah. Saya tak pernah nampak anjing yang duduk dalam stroller. So, benda lainlah kat sini. Tak sangka boleh buat kambing biri-biri jadi haiwan peliharaan. Besar juga biri-biri ni.
Apa dia? Ni bukan biri-biri lah. Ni alpaka. Kalau awak nak, penguin pun boleh jadi haiwan peliharaan tau. Hebatnya, saya kenal haiwan ni dari zoo je. Kita boleh buat semua benda. Saya ada kucing biasa je. Mahal lah sikit sebab haiwan macam ni mahal. Tapi awak boleh carilah. Boleh saya hidang makanan dengan minuman? Saya tak tahulah kenapa. Kenapa nak hidang makanan? Kucing awak nampak lapar lah. Kami ada makanan untuk kucing dengan haiwan-haiwan lain. Untuk awak pun ada kalau awak nak. Peliklah, ni kedai zoo ke? Saya nak ambil donat lah. Ah, memang hebatlah kalau kat rumah saya tak boleh nak suap kucing ni donat. Dia pun tak akan suka. Tapi kat sini semua benda lain lah. Eh, janganlah keluar. Awak tu slimy lah. Duduk dalam tu je. Saya boleh faham kalau letak kura-kura dalam stroller. Dia kan lembab. Tengok pun dah ngantuk. Dia ni dah remaja lah. Masa saya dapat dia, dia lagi kecil dengan lagi lembab. Simba, awak rasa saya patut dapatkan stroller macam tu untuk awak juga ke? Bagus juga kan? Kadang-kadang awak pun lembab. Semua kenderaan ada kat atas. Bolehlah awak pergi tengok. Cool, ada tingkat atas. Jom Simba, kita kena pergi tengok. Memang pelik lah kat Adopt Me ni. Cepatlah masuk lift tu. Bukan susah sangat. Janganlah takut. Saya tak nak menyepuk tapi kuda awak tak muatlah masuk lift tu. Setahu saya, lift ni untuk manusia je. Mungkin betul cakap awak. Alamak, kena naik tangga lah macam ni. Marilah. Saya tak pastilah kalau kuda ni haiwan yang sesuai untuk saya. Mungkin saya boleh tukar dia. Simba, mesti awak terkejut ada banyak haiwan lain kat sini. Saya ingat saya yang cool sebab ada kucing. Betul cakap budak tu. Semua kenderaan ada kat sini. Stroller pun ada. Saya tak tahulah. Maafkan saya, ada apa-apa boleh saya bantu? Saya tertanya apa harga skateboard ni sebab kucing saya sukalah. Ni kenderaan yang cantik. Saya tak rasa cik mampu nak beli. Cik ni beginner lagi. Cik ada kucing je. Tak bolehlah, ambil masa lagi. Apa dia? Saya beginner je. Apa maksud dia? Ada kucing je. Maksudnya cik tak boleh nak tolong saya lah. Mari Simba. Tunggu kejap. Mungkin saya boleh tolong benda lain. Marilah. Apa pula dia nak buat? Tempat ni lagi teruk daripada mall lah. Macam mana dengan baju baru? Cik pakai baju macam baby lah. Apa kena ni? Saya memang kecil lah tapi saya bukan baby. Yelah, tapi cik boleh juga pakai baju macam orang dewasa. Contohnya pakai dress ni. Tapi cik kena membesar lagi. Saya tak nak dengar lah. Saya suka saya sekarang ni. Apalah dia tu? Nampaknya ada customer baru lah. Saya kena bersedia ni. Eh, tunggu kejap. Muka baru. Mari sini. Saya nak kenalkan diri. Saya trainer untuk haiwan. Mungkin awak pernah dengar. Saya boleh train haiwan untuk buat banyak benda. Buat banyak benda? Kucing saya dah ada bakat lah. Tapi dia tak nak dengar cakap saya. Dia dengar cakap orang lain je. Dia ada banyak rumah. Saya tak tahulah. Mungkin dia boleh buat cartwheel. Dia boleh buat cartwheel. Dia tak boleh buat lah. Buat apa dia nak buat cartwheel? Kadang-kadang dia buat sendiri je. Tapi kenapa pula? Diorang ni buat saya marah lah. Tengoklah tu Robbie kat depan tu. Awak pun fikir macam saya ke? Tu boleh jadi tambahan untuk kita kan? Budak perempuan kat belakang tu mesti sesuai dengan kita. Dia ada kucing. Hai, boleh saya ganggu awak kejap? Hai, ada apa? Saya Emma Fogel. Ni kucing saya, Simba. Saya Sandra. Ni haiwan saya, Robbie. Selamat kenalan. Oh, cool. Saya baru kat sini. Besarnya stroller awak. Kenapa besar sangat? Sebab saya nak buat keluarga besar. Ada tempat lagi sebelah Robby ni. Awak berminat nak masuk keluarga ni? Coolnya, ni lah yang saya cari. Keluarga baru. Yelah. Memang ambil masa lama. Tapi tengoklah, saya dah jumpa keluarga baru lah. Nak pergi mana ni? Rumah awak ke? Eh Emma, awak nak pergi mana tu? Mainan ni tak habis lagi lah. Nak pergi mana lagi? Saya dah jumpa keluarga baru saya. Sekarang saya nak ambil barang-barang saya. Lepas tu pindah. Mungkin saya lagi sesuai kat sana. Emma, tu mainan je lah. Mana boleh ada anjing laut jadi haiwan peliharaan. Tapi tadi awak cakap lebih baik saya masuk keluarga lain. Saya tak sesuai kat sini keluarga ni. Sebab itulah saya nak keluarga lain. Lepas tu ada mainan tu. Sorry lah abang cakap macam tu. Abang sukalah awak ada kat sini. Awak adik yang cool. Abang nak cakap tu je. Sorry lah. Betul ke ni Yulan? Saya tak pernah tengok awak macam ni lah. Jom kita tengok apa lagi yang ada kat Roblox ni. Ataupun macam mana nak advance lagi dekat Adopt Me ni. Jom abang tunjuk kat awak.